Hai salam mesra. Hari ini saya akan berkongsi dengan anda satu lagi ya bangunan yang sangat-sangat terkenal di Melaka iaitu St Paul Church iaitu Gereja St Paul ya yang terletak di Bukit Melaka. Di YouTube ini saya akan berkongsi cerita tentang kenapa ya Patung St Francis Xavier tidak mempunyai tangan dan juga ya beberapa anak ibu jarinya dah hilang ya dan adakah betul adakah benar sebenarnya terdapat satu terowong di antara dua bukit iaitu bukit Senjuang dan juga bukit Melaka ini ya jadi sila dengar ya terima kasih Jadi sebenarnya ya uh, Gereja St. Paul ni terletak di atas uh, bukit Melaka yang dahulunya lebih dikenali sebagai uh, Sempol Paul ke St. Paul ya? ya. Adakah anda tahu ya dahulu sewaktu zaman Kesultanan Melaka ya Istana Melaka sebenarnya terletak di atas bukit Melaka ini ya dia telah dimusnahkan oleh orang portugis sewaktu penjajahan ataupun penaklukan orang-orang portugis jadi sebab itu ya kerajaan tempatan telah membina semula satu model di kaki bukit ini yang lebih dikenali sebagai istana kebudayaan Melaka yang terletak di sebelah A eh, Famosa itu ya dan selain daripada itu ya sebenarnya ya uh, dahulu uh, orang-orang Portugis membina uh, gereja ini mereka sebenarnya telah menamakan ya uh, gereja ini Nossa Senhora ya Nossa Senhora ini sebenarnya adalah untuk memperingati Saint Mary ya tetapi orang-orang Belanda masih ya menggunakan gereja ini sewaktu orang-orang Belanda menakluki Melaka, ya. Dan orang-orang uh, Belanda telah menamakan gereja ini sebagai Saint Paul. Kenapa orang-orang uh, Belanda menukarkan nama ini? Ini adalah kerana ya orang-orang uh, Portugis -orang dahulu sebenarnya mereka beragama Kristian Katolik manakala orang-orang Belanda sebenarnya adalah orang Kristian Protestan. Sebab itu ya orang Belanda telah menukarkan nama gereja ini. Ya, mereka menggunakan gereja ini selama 112 tahun sehingga kan ya bila mereka telah membina gereja iaitu ya, uh, Christ gereja christ di tutup hoi iaitu di rumah merah ya di kawasan rumah merah sejak mereka telah membina gereja christ di dash square itu ya maka mereka telah pindahkan gerejanya dan tidak menggunakan St Paul Church ini ya jadi bila kawasan ini tidak digunakan jadi orang-orang Belanda telah menggunakan kawasan ini sebagai tempat untuk makam-makam mereka, ya, kubur-kubur mereka. Jadi orang-orang uh, uh, Belanda menggunakan kawasan tu ya untuk kawasan uh, perkuburan. Jadi uh, kalau anda masuk ke dalam Gereja Sempo ini, anda akan melihat banyak sekali ya batu-batu nisan ini yang terletak di uh, dinding ya gereja ini. Ini adalah kerana apabila Melaka perlukan ya pembangunan dan kerajaan tempatan ya tidak boleh buat apa-apa tetapi telah menggalikan uh, pekuburan orang-orang Belanda ini dan maka batu-batu nisan ini telah diletakkan di dalam gereja ini ya jadi sebab itu di kawasan uh, Greater Sempo ini terdapat banyak sekali kubu-kubu orang Belanda ya jadi uh, sama ada terdapat terowong iaitu yang telah ya uh, menerusi dua tempat iaitu Bukit Senjuang dan juga uh, Bukit Melaka ini ya Sebenarnya dahulu kala pada awal abad 19 mereka ter, terjumpa satu lubang di Bukit Senjuang dan maka mereka dia percaya sebenarnya terdapat satu terowong uh, yang telah dibina oleh orang-orang Portugis dan Belanda untuk menyimpan senjata-senjata uh, mereka dan juga ya agar dapat melarikan diri jika musuh uh, telah um, melawan mereka ya sebab itu telah dibina satu terowong tetapi terowong ini telah ditutup ya pada waktu jajahan British iaitu sewaktu orang-orang British telah merobohkan E Famuza ya jadi sebab itu terowong ini telah ditutup Ya dipercayai ya terowong ini masih lagi boleh dijumpai uh, pada abad awal abad uh, 19 ini dan mereka pernah ya uh, mencuba ya menyelidiki dan uh, telah menggunakan dua ekor babi hutan untuk masuk ke dalam uh, bukit Melaka ini ya dan uh, dipercayai beberapa hari kemudian dua ekor babi hutan ini dijumpai di Bukit Senjuang. Oleh itu, ya ahli-ahli uh, sejarah masih lagi menyelidiki ya tentang terowong yang terletak lebih kurang uh, sepanjang 1 km maaf lebih kurang 3 km iaitu antara Bukit Senjuang dan juga Bukit Melaka ini ya dan uh, selain daripada itu, tuan-tuan ya, uh, dan puan-puan boleh lihat ya, sebenarnya uh, tidak ada bumbung di atas uh, gereja ini lagi. Ya, sebenarnya telah dihubungkan oleh orang-orang British dan orang-orang British sebenarnya uh, menggunakannya sebagai satu stor untuk menyimpan Senjata-senjata mereka. Selain daripada itu, ya kerana dinding ini sememangnya sangat tebal, ya uh, setebal satu meter. Oleh sebab itu, orang-orang British, ya askar-askar uh, mereka itu, ya mereka berjalan kaki di atas dinding uh, pada bumbung gereja ini untuk mengawal daripada serangan musuh-musuh mereka. Ya, ya, pada bahagian tinggi maka boleh lihat pada uh, tempat yang jauh iaitu di Selat Melaka itu. Ya. Jadi uh, selain daripada itu di depan gereja St Paul ini terdapat juga satu rumah api yang dibina oleh orang-orang British. Sebenarnya dahulu kala Pernah ada satu menara uh, yang dibina oleh orang Portugis tetapi telah dimusnahkan oleh orang-orang British. Sebab itu orang-orang uh, British telah membina satu rumah api, ya, untuk menggantikan menara ini. Uh, rumah api ini sebenarnya ya adalah digunakan agar ya. Uh, uh, semua kapal-kapal yang berada di Selat Melaka itu ya mereka akan tahu hal tuju ke pelabuhan Melaka ini kerana rumah api ini sebenarnya terletak di atas bukit Melaka ya dan selain daripada itu di hadapan gereja ini terdapat juga satu patung ya patung yang berwarna putih iaitu untuk Peringati uh, seorang nabi iaitu Saint Francis Xavier ya sebenarnya uh, Saint Francis Xavier ni bukan orang Portugis ya dia sebenarnya orang Sepanyol kerana dia di uh, dilahirkan di negara Sepanyol ya dan sebenarnya seorang uh, ahli keluarga yang kaya ya tetapi kerana yeah, uh, dia telah Mencintai agama Kristian Katolik maka dia telah ya mencoburi dirinya sebagai seorang padri ya jadi sebagai seorang padri maka dia mahu ya menghibarkan uh, agama Kristian jadi dia telah ya sampai, uh, pada tahun 1542 telah sampai ke Goa India dan pada 1545 dia telah sampai ke Melaka dan dia juga pernah dia uh, yeah, uh, menghibarkan uh, agama Kristian ini sehingga ke Jepun ya yeah. uh, dipercayai uh, sewaktu riwayatnya dia telah berjaya menyebarkan agama Kristian ini ya yeah, kepada seramai ribu penganut agama Kristian ya dia memang sangat-sangat berjaya sekali. Jadi di sini saya ingin berkongsi cerita dengan anda kenapa patung Saint Francis Xavier ini tidak mempunyai lengan tangan dan juga uh, kehilangan ibu jarinya ya. Jadi uh, ini ceritanya sebenarnya ya. Uh, sebenarnya ya patung ini pada awal sekali yang uh, didirikan pada tahun 1952 jika tuan-tuan dan puan-puan lihat pada gambar ini ya masih lagi mempunyai tangannya lengan tangan sekali ya dan juga ya uh, ibu jarinya ya tetapi kenapa uh, sehingga ke hari ini uh, tidak ada lagi kelihatan uh, tangan ataupun ibu jarinya ya. Jadi di dalam gambar ini kalau tuan-tuan dan perempuan lihat di belakang terdapat banyak sekali pokok-pokok. Jadi pokok ini sebenarnya adalah pokok ru ya. Jadi ini ada kena mengenai tentang pokok ini dalam cerita ini ya. Jadi tuan-tuan uh, dan perempuan lihat ya sememangnya ada lengan di sini ya. Jadi um, Sebenarnya ceritanya sebegini ya. Ah, padri San Francis Xavier dia banyak sekali menyebarkan agama Kristian daripada Portugis ke India sehingga sampai ke Jepun. Pada suatu hari iaitu ya pada tahun ah 1552 ya dia telah meninggal dunia di pulau shangchong china ya yeah. uh, sewaktu uh, sebelum ya yeah, sebelum beliau uh, meninggal dunia dia telah berpesan agar ya yeah, mayatnya ditanam di gua kerana ya yeah, pada dirinya uh, kerana dia dia uh, berpendapat dia telah sangat berjaya dapat menyebarkan uh, agama Kristian di gua sebab itu dia mahukan uh, agar mayatnya ditanam di gua India ya jadi uh, maka mayatnya telah ya di Melaka dahulu daripada Sangchong Pulau Sangchong itu ya kerana dahulu kala semua kapal tidak dapat menuju ke destinasi seterusnya kerana semua kapal-kapal itu bergantung kepada hala tuju angin ya jadi uh, uh, mayat ini terpaksa ya disemadikan di dalam gereja Sempong ini kalau tuan-tuan dan puan-puan ada memasuki ke dalam gereja ini maka tuan-tuan dan -tuan, puan-puan akan lihat terdapat satu lubang dan lubang ini ditutupi dengan satu peti besi Ya, yang mempunyai jaring ya iaitu ya, dahulunya sebenarnya ini adalah kubur San Francis Xavier ya jadi uh, mayatnya telah ditanam di dalam uh, di situ selama 6 bulan dan kemudiannya uh, selepas 6 bulan mayatnya digali dan dipindahkan ke goa. ya jadi uh, apabila mayatnya telah di Ambil ya daripada lubang tu maka orang-orang di situ terperanjat sekali ya kerana mayatnya ya, badannya masih lagi seperti seorang manusia yang hidup ya jadi uh, seterusnya maka mayatnya telah di, uh, berjaya dipindahkan ke gua dan uh, mayatnya disem disem disemadikan di keranda di gereja basilika Bom Jesus Goa India ya seperti yang anda lihat di foto ini ya jadi uh, setelah sekian lama ya orang-orang uh, uh, Christian yang berada di India itu mereka uh, rasa uh, heran sekali kenapa ya uh, St Francis Xavier telah melinggu Uh, maaf telah meninggal dunia sekian lama tetapi ya badannya masih lagi seperti manusia yang biasa jadi mereka beranggapan uh, mereka percaya ya uh, yang Saint Francis Xavier ini telah menjadi seorang nabi sebenarnya jadi mereka telah memohon kepada Pope yang berada di Vatican itu eh Vatican Roma Itali ya. Jadi uh, Pop telah berkata, "Saya perlukan sesuatu benda yang anda mengatakan itu adalah ajaib yang badannya masih lagi seperti seorang manusia." Jadi orang-orang Kristian -orang India telah ya uh, memotong tangan San Francis Xavier agar dapat membuktikan yang sebenarnya badannya masih seperti orang biasa. Jadi apabila Pope di Vatikan itu telah melihat tangan Saint Francis Xavier itu, maka Pope telah ya, memberikan gelaran nabi kepada Saint Francis Xavier. Ya. Jadi ini adalah cerita di mana kenapa Saint Francis Xavier tidak mempunyai tangan kanan sebenarnya ya selain daripada itu ya uh, setiap 10 tahun ya uh, mayatnya sebenarnya akan uh, dibawa oleh uh, penganut-penganut agama Kristian ya mengelilingi gereja Saint Francis Xavier di India Goa itu ya uh, jadi pada suatu hari seorang penganut India oleh kerana teramat heran kenapa uh, mayat dia masih lagi serupa seorang uh, manusia yang hidup. Jadi uh, perempuan India ini telah menggigit pada ibu jari kaki St Francis Xavier. Jadi ini telah mematahkan ibu jari uh, St Francis Xavier dan dipercayai ya. Darah masih mengalir keluar daripada badan ini, ya. Jadi ini adalah satu kejadian yang amat aneh sekali, ya, di mana orang-orang uh, uh, penganut Kristen uh, percaya ini adalah mayat yang masih hidup sebenarnya, ya. Jadi uh, in, sewaktu ya pembinaan uh, tong ini, uh, Uh, sebenarnya mempunyai tangan masih lagi mempunyai jari ya jadi kebetulan pada malam ya mereka mendirikan uh, patung ini ya uh, terjadi satu hujan yang sangat lebat ya jadi uh, terjadi di mana kilat telah menyambar pada uh, pokok ru dan uh, pokok ru itu telah kembang dan telah mematahkan tangan San Francis Xavier dan juga ibu jarinya. Sebab itu, ya, patung ini tidak mempunyai lengan tangan dan juga ibu jari pada patung ini. Ini adalah cerita San Francis Xavier yang San Francis Xavier mempunyai lagi satu cerita yang sangat aneh iaitu ya, jikalau tuan-tuan dan puan-puan berada di Melaka, pernah melihat ketam eh, yang terdapat tanda salib pada eh uh, pada uh, kulitnya ya jika tuan-tuan dan puan-puan lihat ya jadi ini adalah satu ketam yang sangat aneh sekali ya jadi uh, ceritanya adalah mengikuti satu uh, cerita di mana pada suatu hari San Francis Xavier telah belayar ke pulau meluku iaitu kepulauan remparatus di Indonesia ya jadi uh, pada suatu hari ketika uh, San Francis Xavier telah tiba di Pulau Ambon ya tiba-tiba terjadi angin ribut taufan yang kuat sekali ya jadi uh, angin taufan ini ya sememangnya tersangat kuat di mana ya Uh, sehinggakan kapalnya akan tenggelam. Jadi orang-orang tempatan telah memberitahu San Francis Xavier agar bersembayang dan langsung ya membuang salibnya ke dalam laut dan ini akan memberhentikan kejadian uh, taufan ini ya. Jadi uh, sememangnya ya apabila uh, San Francis Xavier telah buang pada Uh, salibnya ke dalam laut maka angin taufan tiba-tiba berhenti ya jadi uh, apabila uh, San Francis Xavier telah kembali ke pantai dengan tiba-tiba ya dia telah terjumpa seekor ketam yang menggigit pada uh, menggigit salibnya ya ia seakan-akan ketam itu telah mengembalikan salibnya kepada San Francis Xavier Ya, jadi uh, sebagai doa untuk uh, berterima kasih kepada ketam ini maka Saint Francis Xavier telah melekatkan ya uh, salib ini pada badan ketam ini maka sebab itu ya pada ketam ini masih lagi sehingga hari ini terdapat ketam ini tanda salib ini ya sebab itu Uh, orang-orang Portugis ataupun orang-orang Kristian -orang di Melaka sehingga hari ini tidak makan uh, pada uh, ketam ini. Ya. Jadi uh, sebagai tanda bukti, tuan-tuan ya, dan puan-puan boleh lihat ya, terdapat uh, satu lukisan ataupun terdapat juga satu rantai uh, dan juga uh, kaca di gereja di mana terdapat uh, bukti tentang apa yang saya telah ceritakan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi jika tuan-tuan dan puan-puan uh, ada apa-apa pertanyaan silakan tujukan kepada saya ya ataupun boleh WhatsApp saya pada nombor ini ya. Jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan jikalau bergemar saya harap ya tuan-tuan uh, dan puan-puan telah belajar sebab sedikit daripada video ini ya dan saya juga sangat berharap tuan-tuan dan puan-puan akan subscribe kepada YouTube ini ya jadi uh, sudah pastinya saya, saya juga sangat berharap tuan-tuan dan puan-puan akan berkongsi dengan kawan-kawan anda ya jadi uh, di sini ya saya ingin ucapkan terima kasih ya kepada semua kerana melihat pada video ini terima kasih, bye-bye